kawan-kawan, nama saya Meen. Saya adalah boneka yang dibuat daripada senduk. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Kembali lagi bersama dengan Abang Addy dalam kelas DIY. Nampak tak di tangan Abang Addy ada apa sekarang? Kita ada boneka yang diperbuat dari senduk. Macam mana caranya nak buat Abang Addy? Mudah saja. Jom Abang Addy kongsikan bahan-bahan termasuklah cara pembuatannya dalam kelas DIY. Ini adalah bahan-bahannya. Kain perca, benang bulu kambing, mata boneka, butang baju, senduk, pen berwarna merah, pen marker, gunting dan gam pistol. Mari kita mulakan. Mula-mula sekali kita ambil senduk ini, letakkannya di atas kain perca di tengah-tengah. Kemudian dengan menggunakan gam pistol, anda gamkan terlebih dahulu kain ini dan lipat mengikut kreativiti anda. Hati-hati ya bila menggunakan gam panas. Sekarang boneka kita dah pun ada baju. Tetapi untuk mencantikkannya lagi, apa kata kita gunakan butang ini sebagai hiasannya. Letakkan di bahagian hadapan ataupun di bahagian leher baju boneka kita. Dah pun siap baju bagi boneka senduk kita. Sekarang ini tibalah masanya untuk kita mendekorasi ataupun kita buat mata dan juga hidung termasuklah mulut bagi boneka ini. Mudah saja, adik-adik hanya perlu gunakan ini dia. Kedua-dua pen marker berwarna hitam dan juga pen berwarna merah. Bagaimana caranya? Abang Addy tunjukkan sekarang. Sekarang boneka kita dah pun ada mata, hidung dan juga mulut. Tapi takkanlah Abang Addy patung kita ni botak. Jangan risau. Kita akan buat rambutnya menggunakan benang bulu kambing. Abang Addy ajar, okey? Sekarang di tangan Abang Addy dah pun ada benang bulu kambing. Adik-adik perlu cari objek yang mungkin panjang dan juga lepek untuk kita jadikan acuan bagi rambut boneka kita. Okey, caranya cukup mudah. Adik-adik lilit saja benang bulu kambing ini sebegini. Setelah adik-adik habis melilit benang bulu kambing di kotak ataupun objek yang panjang dan juga lepek, pegang dengan hati-hati, kemudian keluarkan dia. Dan ikat di bahagian tengah ini menggunakan benang juga. Sekarang kita dah pun ada rambut bagi boneka kita. Tapi macam pelik je rambut dia Abang Addy. Sabar, kita nak bagi dia cantik lagi. Caranya macam mana? Caranya ialah dengan mengambil gunting dan kita gunting di bahagian hujung ikatan ataupun lilitan benang ini. Dah pun siap. Sekarang ini kita boleh lekatkan rambut boneka kita. Sekali lagi dengan menggunakan gam pistol ataupun apa sahaja gam yang ada di rumah adik-adik, gamkan rambut ini tadi di bahagian tengah-tengah senduk. Hati-hati ya bila menggunakan gam pistol, panas. Wala, dah pun siap boneka dari senduk kita. Comel bukan?
Jadi bolehlah adik-adik jika bosan dekat rumah, gunakan waktu yang terluang itu untuk berkreativiti dengan sebaiknya. Nama boneka senduk yang Abang Addy buat ni namanya Meen. Kita jumpa lagi untuk kelas di awal yang akan datang. Bye-bye.